kereta ni dijual kepada Allen, pihak second car dealer itu tak pernah menjelaskan hutang-hutang kereta itu kepada bank. Dan didapati pada ketiga itu jumlah hutang adalah melebihi 21,000. Jadi Eric Yong, dia sebagai bekerja sebagai website designer di Singapore, beliau terpaksa menjelaskan minimum hutang kepada bank atas kereta tunggakan itu sebanyak 18,000 kepada bank dengan alasan kalau beliau tidak menjelaskan hutang tunggakan ini, bank akan sue beliau sebagai seorang bankruptcy. Jadi oleh kerana mata pencarian beliau adalah di Singapura, dan kalau beliau disue sebagai bankruptcy, jadi dia sudah tak boleh keluar Singapura lagi. Jadi ini akan mata pencarian beliau akan terjejas lah. Jadi atas pertimbangan sedemikian, jadi beliau tak ada cara lain di mana terpaksa meminjam wang yang sebanyak 18,000 lebih itu dengan saudara mara untuk penjelasan kepada bank tersebut. Jadi yang paling aneh sekali, terdapat dalam insurans kepada kereta tersebut tertimbur nama seorang selain daripada beliau sendiri, iaitu seorang kaum Melayu yang bernama Osman bin Sahri. Jadi beliau merupakan orang yang memandu kereta sekarang, dan dalam insurans yang menginsurankan kereta sekarang, selain daripada owner iaitu Eric Yong, terdapat juga nama Osman bin Sahri lah. Jadi dia sebagai the second or the third insurer. Jadi kami telah berjaya dapat kontak dengan Cik Osman bin Sahri ini, dan beliau merupakan satu anggota trafik PDRM, Trafik Nusa Jaya. Jadi kami telah berjaya menghubungi beliau dan mendapat penjelasan daripada beliau jugalah. Jadi apa yang kami dapat daripada penjelasan daripada Tuan Osman ini, kami dapati beliau mengaku dia sendiri juga sebagai seorang mangsa jugalah. Dan beliau juga telah membayar sebanyak RM35,000 kepada Allen, tetapi buat sampai sekarang penukaran nama masih belum diselesaikan lagi. Jadi beberapa kali kami telah secara terus untuk menelpon Allen, tetapi panggilan dapat tetapi tiada jawapan. Okay, masa saya jual kereta kan September 2012, apa sahaja saya mau jual itu kereta sebab saya rumah sudah mau siap. Lepas itu saya ingat, oh boleh jual ini kereta, lepas itu installment kita boleh senang sikit lah. So lepas itu kita jual lah.